Sebenarnya dah 10 tahun bekerja ni, kita akan sampai ada satu masa kita lelah. Tapi kita kena tahulah goal kita apa, sampai bila. Kita pun tak nak menganggur lama-lama sangat. Jadi opportunity yang ada pada tu kita ambil je, kita grab. Jadi saya masuk bank. Dalam keadaan waktu tu saya memang zero knowledge pasal financing. Kita tahu how it works, macam mana dia punya pengiraan, macam mana proses dia kan. Kita kan buat sale, kita macam roller coaster kan. Betul. Ada masa kita jatuh, ada masa kita naik. Tapi ada satu perkara je yang kita kena konsisten. Apa dia? Kita punya usaha. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Welcome back guys to Impak Atas episod yang nombor 13. So bersama saya hari ini, saya selaku host anda, Izul Rosli. Okay, hari ini adalah satu episod yang sangat istimewa, yang di mana kita membawakan seorang Iron Lady, iaitu seorang pakar kewangan lebih 10 tahun dalam bidang financial industry, dan juga dia merupakan top sales salah satu banker di Klang Valley. So tanpa membuang masa, kita memperkenalkan Miza. Miza Ahmad. Yes. Okay, betul? Betul. Okay, welcome to Impak Atas, Miza. Thank you Izul. Thank you sebab bukan beranilah kan, sudi jemput kan. Okay. Kita ni tak adalah orang kata terkenal sangat ke apa, tapi sebab kita ada satu vibe tau Izul. Kadang-kadang kita ni berjumpa ada sebab kita ada vibe, kita punya aura. Sebab tu kita dipertemukan. Dia macam tu kan. Okay. Alhamdulillah. Apa kita punya viewers di sana, audience sana tak kenal dengan Miza ni, boleh tak Miza perkenalkan diri sendiri, background macam mana? Sebenarnya betul lah yang Izul cakap tu. Saya dah terlibat lah, bekerja dan berkecimpung dalam financial industry ni lebih 10 tahun. Start lama. kerja 2013, sekarang dah 2024 kan. Jadi betul lah lebih 10 tahun. Memang selepas saya grad, alhamdulillah terus dapat kerja. Tapi waktu tu kita bukan dalam retail industry lagi. Maksudnya kita operation back office 2 tahun dekat salah satu bank ni lah. Okay, lepas tu mulalah berpindah randa kan, dan sekarang bank yang kelima. Wah, bank yang kelima selama 10 tahun tu. 10 tahun. Sebenarnya kita ni kan Izul, kita tak plan pun, tapi sebenarnya benda tu kebetulan. Macam saya pun memang belajar dalam perbankan Islam. Jadi waktu tu kita pun tak nak menganggur lama-lama sangat. Jadi opportunity yang ada pada tu kita ambil je, kita grab. Jadi saya pandai, bukanlah pandai, orang kata tahu berkaitan financial ni pun based on experience. Bukannya sebab kita belajar beria-ria sangat. Cuma kita pengalaman selama 10 tahun tu menjadikan kita berfikir berkaitan financial ni lebih sikit compare dengan orang lain. Pengalaman tu yang kita nak dikongsikan pada hari ini, sebab ramai anak-anak muda kita, kebanyakan sekarang Miza, yang tak tahu ilmu kewangan tu. So itu kita akan kupas kemudian lah. So masa Miza kerja sebagai back end tu, kerja sebagai back end apa? Okey, waktu tu saya bekerja dia macam operation tau. Dia lebih kepada trading ataupun kita buat financial untuk company-company yang besar. Jadi back end ni kita tak berjumpa customer. Apa yang dah diletak kepada kita tu, deal yang diletak kepada kita tu, kita buat, kita proses je. Semua tu dah ditulis kan. Jadi kita tak adalah orang kata yalah bekerja tengok laptop, tengok PC je hari-hari kan. Kita punya ilmu kewangan tak berkembang pun pada waktu tu. Kita tak tahu pun. Saya pun tak tahu pasal ASB financing ke, pasal credit card ke, personal loan ke, tak tahu pun. Sebab waktu tu kita buat back office. So lepas tu saya rasa 2 tahun saya bekerja, saya rasa jiwa saya bukan macam tu. Maksudnya saya ni selalu manifest diri saya seorang yang bercakap, presenter, jumpa orang. Jadi bila saya berfikir benda tu hari-hari, jadi akan ada peluang yang datang. Tiba-tiba saya punya, kebetulan makcik saya kan, dia offer saya, jom join Maksu buat takaful. Saya pun challenge diri saya. Waktu tu tak ada basic. Saya ambil je opportunity tu. Saya kata boleh ni, boleh buat. Nak tengok saya ni boleh ke menjual kan. So join dia buat takaful. 4 tahun buat takaful. Lama juga. Saya rasa itu macam diri saya lah. Saya rasa macam bangga juga, sebab bukan senang ejen nak bertahan selama tu. Memang dan takaful ni kita tahu is one of the toughest industry. Memang toughest industry kan? Untuk pengetahuan juga semua, dulu takaful zaman-zaman Miza ni saya rasa memang tak ada basic. Sekarang ni baru ada program-program yang ada bagikan basic kan. Untuk company luar sana sekarang ada program yang di mana dia mass agent. Kalau join takaful tu ataupun insurance, dia ada basic plus dengan commission. Betul kan? Macam mana Miza punya semangat tu buat takaful? Kita
tahu memang tak ada basic. Dahsyat. Saya memang kagum dengan orang-orang dulu buat takaful sebab diorang tak ada social media. Zaman saya buat takaful tu kan Izul, tak ada social media, tak pandai pun nak guna Facebook, IG ke TikTok ke, tak pandai. So kita ni memang orang kata bahasa kasar dia door to door. Door to door. Kita pergi sekolah tapi saya waktu tu makcik saya kata pergi sekolah je. Cikgu-cikgu ni diorang suka menyimpan, diorang suka buat takaful, pergi sekolah, pergi universiti. Saya ikut je lah kan target segmen yang dia tetapkan tu. So memang kita pergi buka booth, kita approach orang satu-satu macam tu. Dia kalau kita ni tak ada rasa yang berkobar-kobar, dia tak ada bahasa dia money motivator, kita takkan ada keyakinan nak orang kata nak bercakap, nak approach orang macam tu kan. Betul. Kita akan rasa takut nak cakap-cakap dengan orang, dia marah ke, selesa ke dia waktu-waktu macam ni kita nak bercakap kan. Tapi sebab semangat tu, sebab kita nak cari duit lah, tu sebenarnya satu perkara lah. Okay, so maksudnya Miza punya vision atau angles tu memang nak kejar duit lah. Waktu tu lah. Okay, kadang dalam bidang sales ni kita akan rasa give up tau Miza. So apa Miza punya semangat tu yang boleh ke depan kan. Kadang macam saya pun ada pengalaman buat sales kan. So kadang kita reject. Macam kalau kita bang nak beli tak ni? Tak nak beli, so kita rasa seorang okay. Kalau 10 orang 20 orang kita rasa tak ada orang nak beli, kita reject. So apa semangat Miza untuk ke depan tu? Izul perasan tak, kita kan buat sale, kita macam roller coaster kan. Ada masa kita jatuh, ada masa kita naik, lepas tu kita jatuh balik, kita naik balik. Tapi ada satu perkara je yang kita kena konsisten. Apa dia? Kita punya usaha. Apa yang kita buat hari-hari tu kena sama. Apa yang kita dapat tu is beyond our control. Memanglah kita kalau boleh nak perform je every month, tapi akan ada benda-benda yang tak membenarkan untuk benda tu. Contoh macam loan disburse ke, ada isu-isu ke kan. Jadi kalau effort kita tu berterusan, hari-hari usaha kita tu usaha yang sama, InsyaAllah satu hari nanti kita punya result akan konsisten. Bukan bermakna ada bulan tu kita tak achieve, kita tak usaha tau. Bosses pun akan nampak benda tu sebab dia tahu kita macam mana kan. Compare dengan orang yang mudah give up, dia rasa dia tak perform, tak ada sale, dia terus tak nak buat benda tu hari-hari. Sebenarnya konsisten tu ialah usaha kita, result tu kemudian fikir. I see. Itulah consistent is the key of success lah, basically. Betul. Alright, so selain konsisten pun kita pun ada semangat tu kan, sebab kalau tak konsisten je tapi tak ada result, kita pun layu dan juga give up. Lepas tu kena enjoy Zul. Kalau kita buat sale ni semata-mata sebab bos, takut bos marah, takut apa lagi, takut kena buang kan. Kita kalau buat sale, kita ada KPI kan, 3 bulan tak perform ke, bank boleh terminate kita. So kita akan rasa benda tu macam tak syok tau. Jadi kita buat sale ni, kita kena tahu apa kita buat, apa yang kita nak kan. Satu je buat sale ni, orang nak duit kan. Bukanlah kita kata kita bekerja untuk duit, tapi duit kita perlu untuk perbaiki kita punya diri, untuk perbaiki kita punya ekonomi. Jadi itulah faktor yang kita kena rasa enjoy bekerja. Jangan kita buat aku kena achieve KPI, tak nak bos bising, kita akan rasa tak seronok untuk bekerja. Jadi cari satu faktor yang kita rasa seronok untuk buat sale, untuk bekerja hari-hari. Okay, bagus lah Miza ni. Memang seorang yang pengalaman lebih 10 tahun. Banyak yang pada sesi pertama ni kita dah tak macam-macam lah kita dengar daripada pengalaman Miza sendiri kan. Okay, selain daripada daripada bank, basuh lompat, memang Miza memang semangat buat sales. So apa yang Miza buat sekarang? Apa yang dikejarkan lah sebenarnya kan lagi. Apa yang sebenarnya dah 10 tahun bekerja ni, kita akan sampai ada satu masa kita lelah. Lelah. Sebab kita buat sales 10 tahun kan. Tolak 2 tahun back office tu, lebih kurang 8 tahun. Kita akan ada rasa lelahnya buat sales ni kan. Tapi kita kena tahulah goal kita apa, sampai bila. Saya pernah saya dapat opportunity, dapat offer untuk bekerja di salah satu bank ni, untuk pegang manager position. Saya berjaya Saya berjaya pegang position tu selama almost 1 year. Pada bila tu? Usia sangat muda lah. Muda lagi. Okay. Tahun lepas ni baru masuk bank baru sebenarnya kan. Alright. Cuma adalah beberapa silap saya sikit, mungkin sebab bila kita bekerja dalam industri sales ni, satu yang kita tak boleh nak kontrol itu, nak kata silap pun boleh juga, tapi nak kata pengalaman tu, saya lebih prefer pengalaman lah yang menjadikan saya lebih kuat. Saya terbuat komitmen melebihi basic. Saya based on commission yang saya dapat kan. Kita tak tahu, so commission tu ada ups and down, tapi kita waktu tu confident yang kita punya commission boleh maintain. Orang kata maintain. Kita tak tahu lagi macam mana keadaan bank, industri bank tu akan bergolak ke macam mana, kita tak tahu. Kita tak didedahkan kan. Jadi saya terbuat komitmen melebihi basic. Jadi bila saya pergi kat management level dia takkan boleh offer gaji sebanyak commission kita.
Dia akan sampai satu tahap, ini gaji yang awak boleh dapat kalau awak pegang position ni, which is okay untuk you punya career wise. Tapi untuk you punya financial, you kena fikirlah. Saya baru tahu. Maksudnya manager tak semestinya boleh buat duit banyak. Betul. Compare to sales, dia panggil sales, financial sales. Macam kita yang buat sendiri. I see. Dia akan dapat overriding. Tapi overriding tu kita kena bergantung juga dengan tim kita kan. Kalau tak perform, kita tak dapat. Macam tu lah. Jadi kita banyak benda yang kita kena kontrol. Dan waktu tu saya macam tak boleh nak kontrol sales yang tim saya buat. Maksudnya kita pun tak cukup orang, sales pun tak sampai target yang saya boleh dapat overriding. Jadi in term of financial tu saya agak bergolak sikit. Jadi saya terpaksa, bukanlah sekata saya gagal, cuma saya ambil langkah satu tapak ke belakang untuk betulkan apa yang perlu. Bila semua tu dah stabil, saya akan cuba kejarlah apa yang saya nak. Saya ada plan juga kan. Takkan selama-lama ni kita sampai tua nak buat sale kan, Izul, betul, kan? Betul. Sampai satu masa kita pun nak rasa kita nak jadi seorang manager ataupun apa-apa lah kan. Macam Izul ke dah buat bisnes sendiri kan. Kita pun ada rasa macam tu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay, Miza, apa lagi saya nak tanya? Basically, tadi saya ada satu persoalan yang di mana daripada takaful, seorang takaful, financial takaful, kenapa Miza lompat kepada banker, masuk dalam bidang industri perbankan? Okey, bila kita dah terlibat dalam dunia takaful, ilmu kita akan, orang kata, dekat situ je lah. Kita tak tahu banyak pasal financial kan, sebab saya ni lebih kepada apa yang saya experience, itu yang saya belajar. Saya bukan jenis orang kata rajin sangat nak membaca ke nak mencari ke kan. Jadi saya rasa ilmu saya terhad pada waktu tu. Jadi saya rasa saya kena masuk bank, sebab bank ni banyak sangat ilmu dia. Macam saya sekarang pun tak terbelajar benda-benda yang saya kena jual ni. Banyak lagi yang saya tak tahu. Jadi saya masuk bank. Dalam keadaan waktu tu saya memang zero knowledge pasal financing. Kita tahu, tapi kita tahu how it works. Macam mana dia punya pengiraan, macam mana proses dia kan. So saya berhenti buat takaful, saya masuk bank. Bila saya masuk bank, dekat situ saya belajar financing. Saya belajar kira apa kelayakan yang perlu ada. Saya belajar kira macam mana kita nak tambahkan pendapatan untuk lepaskan kita punya loan ke apa dan sebagainya. Kita belajarlah macam mana pengiraan, macam mana BNM screening kita punya sikris, apa yang kita perlu jaga untuk cantikkan kita punya scoring. Banyak benda. Itulah salah satu faktor. Dia kalau macam nak belagak sikit, eager to learn. Hungry to learn. Ya, betul. Experience ni lah kita tak akan dapat di mana-mana kan, kalau kita tak lompat ke suatu. Sebab tu kita kena berhijrah, Izul. Betul. Kan? Kadang-kadang saya tambah sikit, Izul. Boleh, tambah. Pengalaman saya dibesarkan ialah kami berpindah randah. Asalnya saya duduk Kaum Baru selama 17 tahun sebab family ayah dekat situ tau, Kaum Baru. Jadi duduk menyewa sebelah rumah nenek. Lepas tu kita berhijrah ke Bukit Jalil. Lepas tu kita pindah lagi rumah. Lepas tu sekarang ni mak saya akhirnya duduk kat Melaka. Tapi bagusnya yang saya nampak perpindahan, penghijrahan tu, bila kita duduk dekat satu tempat yang kita terasa kita tak ada perubahan. Kita rasa vibe tu macam tak seronok. Tak ada orang kata positif, benda-benda positif yang datang. So kita kena cari satu perkara yang boleh ubah. Mungkin berpindah rumah, tapi memang penat Izzul pindah rumah ni. Kan? Sekali pindah, sekali buang barang. Kan? Akhirnya rumah sekarang macam tak ada barang. Kalau datang rumah kan kosong. Sewa lah ke beli rumah? Sekarang rumah dah belilah. InsyaAllah tak tahulah sekarang masih bertahan lah. Dah 2 tahun duduk rumah sekarang ni. Masih bertahan. Tengoklah kalau saya rasa vibe tu macam boring, saya ajak pindah rumah. Sewa pun tak apa. Janji kita tukar energi tu. Ya, betul. So sebab tu macam kita kerja pun, kalau kita rasa macam dah stagnan macam tu kan, carilah satu benda, mungkin tukar department ke. Itu pendapat saya lah, pendapat peribadi. Kita kena berhijrah. Betul. Ada je orang yang duduk bertahun-tahun dekat satu rumah kan, tapi mungkin dia okey, selesa. Tapi ni pendapat peribadi saya macam tu. Berhijrahlah untuk dapat sesuatu yang lebih baik. Betul. Memang saya setuju lah dengan Miza. Kita memang tak boleh di zone selesa. Kalau kita zone selesa tu, dia bahaya sebenarnya. Dia satu benda yang macam amaran lah. Tak boleh ni zone selesa. Kita memang kena mesti something wrong ni kan. Kita dalam hidup ni kita nak satu progress. Betul. Life progress lah. Betul. Okay, so rasanya itu saja untuk segmen 1 pada episod kali ini. So kita akan take break 5 dan kita sambung untuk segmen kedua sebentar lagi.